اللهم صل على حبيبنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم صل على حبيبنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين اللهم صل على حبيبنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته Bismillah, Alhamdulillah, Wassalatu wassalamu ala habibillah, Nabiina Muhammad ibn Abdullah, Wa ala alihi wa sahbihi wa mawala. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana, Innaka anta al-alimul hakim, Wa la hawla wa la quwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahumma rabbishrah lana sadurana ya Allah lapangkanlah hati hati kami wa yassir lana umurana permudahkanlah segala urusan kami wa hlul uqdatan min alsinatina bukahkanlah ya Allah apa jua ikatan yang terdapat pada lidah-lidah kami yafqahu aqwalana agar boleh difahami tutur bicara kami Allahumma fakihna fid din ya Allah berikanlah kepada kami pemahaman dalam urusan agama wa allimna ta'wil ajarkanlah kepada kami pemahaman al-Quran Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a ah. kepadamu ya Allah kami memohon ilmu yang bermanfaat wa rizqan wasi'an rezeki yang luas melimpah ruah lagi halal bersih suci wa amalan mutaqabbala amalan yang diterima wa shifa min kulli da dan sembuh daripada segala jenis penyakit amin amin ya rabbal alamin Ahlan ahlan Haifa Najwa Rusliza Amir Kelantan Yati Dapo Farasid dan juga semua yang berada di ruangan TikTok di ruangan FB Ahlan Ahlan Fatima Azhara Kamisah Kamisah HMS Anita Maizan Yaya Lia Abu Dan juga semua sahabat-sahabat yang Apa khabar semua? Kita bertemu lagi dalam perkongsian Tentang sirah Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Bercerita, bercakap tentang kekasih Allah Baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Mudah-mudahan melahirkan kecintaan terhadap baginda nabi sallallahu alaihi wasallam kita telah tiba pada muka surat 362 muka surat 362 berkenaan tentang peperangan penting bahkan boleh dianggap sebagai peperangan besar pertama yang umat Islam hadapi ketika bertemu dengan pihak Quraisy makkah iaitu peperangan badar berlaku pada bulan Ramadan bawa apa tu? Umi masak eh? Lah. Ke api? Umi masak Okey, ahlan ahlan Allahumma salli ala sana Muhammad Berlaku pada bulan Ramadan Tahun yang kedua hijrah Peristiwa di mana pada awalnya Nabi dan para sahabat tak sangka pun akan berperang Namun aturan Allah berbeza Kehendak Allah berbeza Maka daripada sepatutnya bertemu dengan rombongan perniagaan Quraisy. Para sahabat perlu berhadapan dengan tentera yang dipimpin oleh Abu Jahal dengan kekuatan berlipat kali ganda daripada tentera Islam. Namun, kita telah baca bagaimana tabahnya para sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mereka berjanji yang mereka akan tetap berjuang berjuang bersama dengan Nabi. Daripada para sahabat, kita boleh belajar tentang istiqamah, keteguhan pada waktu senang apatah lagi susah. Para sahabat bersama dengan Nabi SAW, kali ini kita dah tiba muka surat 362, penulis buku nak terangkan bagaimana datangnya bantuan Allah melalui para malaikat kepada Nabi SAW dan para sahabat. Bantuan Allah tiba dan datang. Kata penulis buku rahimahullah, muka surat 362. Setelah tentera Islam berjuang bermati-matian dengan dibantu oleh para malaikat. Datang bantuan Allah melalui para malaikat. Namun pada awalnya, kita belajar bagaimana tentera Islam sedia berjuang. Walaupun ketika itu belum lagi ada jaminan datangnya bantuan malaikat. Bantuan hanya datang kemudian. Para sahabat diuji dahulu, nabi diuji dahulu. Kita dah belajar bagaimana kesungguhan nabi berdoa. Maka daripada sini kita belajar bantuan Allah pasti akan datang namun setelah Allah melihat pengorbanan terlebih dahulu. Setelah Allah melihat kesungguhan keimanan terlebih dahulu. Bantuan tidak datang daripada awal. Para sahabat berjuang dahulu Mereka berjanji mereka takkan tinggalkan Nabi dahulu Barulah kemudian bantuan datang Kalaulah ada orang belum apa-apa nak bantuan Maksudnya kenapa Allah tak bantu daripada awal Maka itu bukanlah caranya Sunnatullah Allah datangkan ujian Untuk melihat Kesungguhan Keteguhan Istiqamah kita dalam melakukan perintah Allah dan kemudian barulah Allah datangkan bantuannya. Sebab itu di Mekah Para sahabat diuji tak sekejap berbelas tahun dan pernah Khabbab ibnu Al Arad tanya kepada Nabi mata Nasrullah sebagaimana yang ada dalam surah Al Baqarah bila bantuan Allah nak datang maka Nabi menjawab Inna Nasrullahi Karim sesungguhnya bantuan Allah itu dekat Maka para sahabat ni diuji bukan sebelum pada aja. 13 tahun kat Mekah mereka dah diuji. Dan lebih teruk selepas daripada tahun 5 kenabian sebagaimana yang kita baca. Maka pengajaran yang kita dapat adalah bantuan Allah pasti datang namun setelah Allah melihat keteguhan dalam keimanan, keteguhan dalam ketaatan Maka bantuan Allah pasti akan datang selepas daripada itu Tidaklah daripada daripada awal Walaupun Allah mampu untuk membantu dan menolong daripada daripada awal Maka setelah tentera Islam berjuang bermati-matian Maka datanglah bantuan Allah melalui para malaikat Kita telah baca sebelum ini Di dalam uh, apa ayat-ayat sebelum ini Contohnya pada ayat yang ke-9 surah Al-Anfal muka surat 359 maka datangnya bantuan dengan seribu malaikat. Datangnya bantuan dalam bentuk seribu malaikat. Kata penulis buku, dalam satu riwayat oleh Ibnu Sa'ad. Ibnu Sa'ad adalah antara yang mengumpulkan riwayat-riwayat tentang hadis dan juga perjalanan sirah daripada Ikrimah bin Abi Jahal maka ketika perang badar Ikrimah bin Abi Jahal anak Abu Jahal masih berjuang di pihak ayahnya dia belum lagi masuk Islam Ikrimah bin Abi Jahal hanya masuk Islam selepas pembukaan kota Mekah pada tahun yang ke-8 Hijrah Ahlan-ahlan kepada yang baru join Kak Langso, Fatimah Az-Zahra, Cik Guzul, terima kasih bantu share, Leah, sahabat-sahabat yang lain mohon jasa baik bantu share bantu untuk kongsi tak rakan dekat rakan kita sedang berkongsi daripada kitab sirah nabawiyah ar rahikul maktum kata penulis buku Ikrimah bin Abi Jahal dia menceritakan selepas dia masuk Islam beliau masuk Islam selepas pembukaan kota Mekah tahun yang ke-8 hijrah Ikrimah bin Abi Jahal menceritakan setelah dia masuk Islam pada hari itu, iaitu pada peperangan Badak, ada beberapa kepala orang Quraisy yang gugur tanpa diketahui siapa yang memenggalnya. Dan ada tangan tentera Quraisy yang terputus terpelanting tanpa diketahui siapa yang mencantasnya. Maka okay, ini Ikrimah sendiri menceritakan. Dia nampak ketika itu dia belum Islam. Dia berperang di sisi ayahnya Abu Jahal. Maka belum apa-apa, tiba-tiba ada kepala tentera Quraish yang dipenggal, tak tahu, tak nampak, melalui malaikat. Belum apa-apa, tiba-tiba ada tangan tentera Quraish yang terputus, dicantas tanpa ada yang melihat siapa yang melakukannya. Maka ini adalah bantuannya pada pada malaikat. Allahumma salli ala Muhammad. Abdullah bin Abbas berkata, ketika seorang lelaki daripada kalangan tentera Islam mengasak hebat seorang tentera musyrikin di hadapannya tiba-tiba dia terdengar bunyi pukulan rotan di atasnya serta suara seorang pahlawan yang berkata ayuh maju hai hai zoom kemudian dilihatnya musyrikin di hadapannya pada waktu itu dalam keadaan dah dah dah, dah dia apa dah dibunuh dah ditamatkan riwayat. Maksudnya dia dengar suara. Pada waktu itu ada suara yang berkata, maju ke depan wahai Haizum. Maka sebenarnya itu adalah adalah malaikat. Allah mampu untuk mendatangkan malaikatnya. Tetapi selagi mana belum datangnya bantuan Allah, maka ada sebab kenapa berlaku begitu. Allah Maha Hakim. Kita kalau baca dalam Al-Quran, Berulang kali Allah menyebut Alim, Allah Maha Mengetahui, Hakim, Maha Bijaksana, menunjukkan kepada kita Allah lebih tahu. Allah lebih mengetahui hikmah bila untuk menghantar bantuan, bagaimana pada saat bila. Maka Allah lebih mengetahui, Allah lebih mengetahui setiap orang melalui ujian tapi bilakah bantuan Allah nak datang? Maka Allah lebih mengetahui. Menjadi pengajaran kepada kita kalaulah kita diuji dengan sesuatu ujian dan kita dah berdoa dah meminta. Belum lagi datang bantuan walaupun setelah bertahun-tahun. Belajarlah untuk yakin bahawa Allah alimun hakim. Allah lebih mengetahui dan Allah lebih mendalam hikmahnya, kebijaksanaannya, bilakah bantuan itu sesuai untuk kita. Dan kadangkala Allah simpankan dalam bentuk ganjaran dan pahala bagi setiap kesabaran dalam menghadapi ujian yang mana dilalui oleh seseorang. Sebab itu dalam perang badar, maka datang bantuan. Sebaliknya dalam perang Uhud, akhir daripada peperangan, tentera Islam mengalami mengalami kehilangan yang banyak dalam perang Uhud lain dalam perang Badar lain dalam perang Ahzab lain maka setiap satu keadaan Allah lebih tahu apakah hikmah yang terbaik yang patut berlaku kita kena patut belajar yakin dan percaya setelah kita berdoa berusaha bahawa ketentuan Allah yang lebih baik wallahu khairul makirin perancangan Allah sentiasa lebih lebih baik Allahumma salli ala Muhammad maka sahabat yang nampak bunyi suara berkenaan tentang maju ke hadapan wahai Haizum dan kemudian musuhnya terbujur kaku kata penulis kemudian lelaki ansar itu datang kepada nabi dia pun cerita apa yang disaksikan ada musuh dia tengah asap Tiba-tiba musuh terterbujur kakuk Dan dia dengar ada suara Majulah ke hadapan Wahai Haizul Maka Nabi SAW bersabda Sadakta kamu benar Itulah bantuan yang datang daripada Malaikat Langit yang ketiga Maka Malaikat itu datang daripada Langit yang ketiga Untuk membantu sahabat Nabi SAW tersebut Maka tadi kita dah baca riwayat Ikrimah tentang bantuan malaikat Riwayat Abdullah bin Abbas Tentang riwayat malaikat Riwayat yang seterusnya Abu Dawud Al-Mazini berkata Aku sedang mengejar seorang lelaki musyrik Untuk membunuhnya dalam perang Tengah berperang Maka Abu Dawud Al-Mazini tengah kejar musuh Seorang lelaki musyrik Tiba-tiba tanpa dia sentuh Tanpa Abu Dawud Al-Mazini sentuh Tiba-tiba kepala musuh jatuh Sebelum pedangku sampai kepadanya maka tahulah aku bahawa dia dibunuh oleh malaikat dia dibunuh oleh malaikat itu pun malaikat tak bunuh semua tentera musyrikin tak bunuh semua maka hanya beberapa sahaja yang terkorban yang terbunuh daripada kalangan tentera musyrikin adalah lebih kurang 70 lebih dan yang cedera ramai sebaliknya di tentera Islam yang terbunuh hanyalah sebanyak 14 orang sahabat Maka ini riwayat ketiga Abu Al Mazni kata Belum sempat aku serang Musuh dah terbunuh aku Maka dia pentahu itu adalah Bantuan Allah melalui malaikatnya Seorang lelaki ansar telah membawa Al-Abbas bin Abdul Muttalib Sebagai tawanan ha, Dalam perang badar, Abbas pakcik Nabi telah dipaksa berperang di pihak musyrikin sebab dia memang tinggal dekat Mekah Abbas dan dia hanya berhijrah sewaktu Nabi keluar daripada Madinah dalam pembukaan kota Mekah maka Abbas bin Abdul Muttalib pakcik Nabi dia hanya join Nabi sebelum Nabi masuk ke Mekah untuk pembukaan kota Mekah maka hijrahnya lambat Maka ketika perang Badar orang Quraisy paksa dia perang di pihak Quraisy. Maka dia menjadi salah satu tawanan Quraisy. Maka sahabat yang bawa dia jumpa Nabi pada waktu itu seorang Ansar. Maka Abbas pun terangkan dia sebenarnya ditawan bukan dengan sahabat ini. Ada orang lain yang telah menawan dan menangkapnya. Maka Abbas berkata, bukan bukan dia yang menawan aku. Tetapi aku ditawan oleh seorang lelaki yang tidak berambut tepi di kepalanya. Namun rupa yang amat tampan menunggang kuda bertopok hitam putih. Dan aku tidak pernah melihatnya di kalangan tentera Islam. Maksudnya malaikat. Malaikat yang tawan Abbas bin Abdul Muttalib. Dia kata bukan sahabat ni yang tawan aku. Ada orang lain yang telah menawan menawan aku. Lalu orang ansar itu pun berkata Akulah yang menawannya oleh Rasulullah Sahabat tetap pesat Dia kata aku yang tawan dia Dia tak boleh melawan Maka Nabi berkata Diamlah Sebenarnya kamu memang telah ditolong Oleh Allah Melalui malaikatnya yang mulia Maksudnya Nabi benarkan kata-kata Abbas Bukan sahabat itu yang menawan Sebaliknya adalah malaikat yang menawan Maka penulis buku Bawakan empat riwayat nak menunjukkan penjelasan bagaimana datangnya malaikat-malaikat membantu tentera Islam setelah mereka kekal teguh istiqamah berjanji takkan meninggalkan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pengajaran yang kita boleh ambil daripada muka surat ini adalah bantuan Allah pasti akan datang, pasti akan datang. Dan kadang-kadang macam contoh dalam perang badar ni bantuan Allah ni jelas sebab Al-Quran sendiri sebut dalam surah Al-Anfal. Tetapi tuan-tuan dan puan-puan percayalah sebenarnya banyak kali dalam hidup kita bantuan Allah datang. Cuma kerana kita tak nampak lalu kita tak tahu maka menjadikan kita tidak menghargainya. Sebenarnya banyak kali dalam kehidupan kita Allah bantu kita. Allah bantu kita. Kadangkala -kadang ada saat dan ketika kita mungkin sepatutnya ditimpa musibah dan ujian. Tetapi Allah selamatkan. Namun disebabkan kita daripada awal tak tahu ujian, -ujian tu akan datang. Maka kita tak menghargai. Kita tak menghargai. Tapi sebenarnya dalam hidup kita banyak kali Allah bantu kita. Sebab itu kata Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala Bukan hadis Kata Uthman bin Affan uh, Ketika mana menerangkan Adanya malaikat hafazah Yang menjaga manusia Maka kata Uthman bin Affan radhiyallahu ta'ala Dalam menerangkan malaikat yang menjaga manusia Kata Uthman bin Affan radhiyallahu anhu Kalaulah tidak ada malaikat yang menjaga manusia nescaya berapa banyak binatang telah masuk ke dalam badan manusia waktu tidur dan sebagainya tapi bagaimana ada malaikat yang menjaga malaikat yang menjaga kita bayangkan setiap orang ada malaikat hafazah wa yursilu alaikum hafaza ada di dalam surah al-an'am juz yang ketujuh bagaimana Allah jaga kita melalui malaikat-malaikatnya Namun kenapa kita tak syukur dan menghargai sebab kita tak nampak. Banyak kali dalam hidup kita benda yang kita tak nampak maka kita tak menghargai. Seorang anak contohnya, seorang anak apabila dia mungkin tak nampak pengorbanan mak ayah dia, maka dia tak akan hargai. Seorang anak murid, mungkin dia tak nampak pengorbanan seorang guru. Guru dia mungkin pada waktu itu cabaran, ujian, macam-macam. Maka dia tak menghargai. Seorang manusia, dia tak nampak nikmat-nikmat yang Allah bagi kepadanya. Maka dia tak menghargai. Maka manusia banyak kali, dia tidak menghargai bantuan-bantuan yang Allah datangkan, yang Allah berikan. Maka pada waktu itu dia tak menghargai Walau sebenarnya dalam hidup kali Hidup kita Banyak kali Allah bantu kita Ha, banyak kali Allah bantu kita. Maka kita perlu belajar untuk mensyukurinya. Amin ya Rabbal Alamin. Muka surat 363. Iblis lari. Iblis. Bila datangnya malaikat, maka larilah Iblis. Kata penulis buku. Iblis sebenarnya turut serta dalam perang badar. Iblis pada awalnya turut serta. Dan dia menyamar dalam bentuk seorang Arab yang ketika itu belum masuk Islam, bernama Surakah bin Malik bin Jushum al-Mudliji. As Surakah bin Malik bin Jushum al-Mudliji. Maka sahabat ni dalam perang Badar dia tak ikut. Maka iblis menyamar. Dia nak bagi sokongan kepada kepada orang Quraisy. Maka dia pun menyamar dalam bentuk manusia dengan hasutannya. Kita kalaulah lihat di dalam Al-Quran yang Allah highlightkan kerja Iblis adalah dia suka meletakkan keraguan pada hati. Dia suka serang hati. Al-Ladhi yuas wisufi sudurin nas. Itu tempat dia serang. Hati manusia. Hati manusia. Bahkan kalaulah kita tengok orang yang kena rasuk, kena apa gangguan, semuanya bermula daripada serangan hati dulu. Dilemahkan hati manusia, dijadikan manusia itu takut kepadaNya, lupa kepada Allah, tak takut kepada Allah. Semuanya bermula daripada hati. Ha, semua bermula, barulah kemudian menjadi rasulkan, menjadi apa dan sebagainya. Syaitan bermula serangannya pada hati. Maka dalam perang badak syaitan pada waktu itu menyamar dalam bentuk seorang kureis yang tidak ikut dalam perang. Iaitu Surakah bin Malik bin Joshua Pada awalnya Kata penulis buku Dan dia terus berada bersama-sama mereka sejak daripada itu Apabila Iblis melihat malaikat datang Dia pun segera melarikan diri Pada waktu itu dia pun segera melarikan diri Daripada sini kita belajar Kita kalaulah ada bersama kita Allah Allah kalaulah bersama dengan kita Allah bersama dengan kita para malaikat Allah maka iblis tidak akan ada syaitan takkan dekat sebab itu ketika mana para ulama tafsir contohnya dalam tafsir al-baghawi contohnya dalam tafsir Ibn Qasir, maka dibawakan hadis bahawa apabila manusia itu lalai mengingati Allah Maka al hannas yang suka meletakkan bisikan Dia pun akan serang manusia Al-Ladhi waswi sufi sudurin nas Maka dia pun akan menyerang Dia pun akan menyerang manusia Bila manusia lalai Bila manusia tidak ada bersama dengan dia Allah Tak ada bersama dengan dia para malaikat Maka syaitan pun akan suka menerang Wa Wa'idha rafala Apabila manusia itu lalai Maka datanglah syaitan sebab itu kita patut disiplinkan diri kita dengan zikrullah. Hati kena ingat Allah. Maka sebagaimana bila adanya malaikat, syaitan pun lari, iblis pun lari. Maka sebab itu letakkan kita dalam suasana malaikat. Suasana mengingati Allah, suasana hati yang tidak lalai daripada Allah barulah kita boleh jauhkan benda-benda yang tidak elok daripada daripada diri kita. Allahumma salli ala Muhammad Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Ketika mana syaitan nak lari Maka ada seorang Quraisy bernama Al-Harith bin Hisham Maka pada waktu itu Al-Harith bin Hisham pegang Diingat ini surakah Dia pun pegang Kata kau nak pergi mana surakah? Kenapa kau lari? Maka pada waktu itu iblis Yang dalam bentuk manusia Iblis pada waktu itu tolak Al-Harith Lalu tercampak Dan melarikan diri takut takut. Daripada sini kita belajar sebenarnya iblis, jin, syaitan mereka sebenarnya takut dengan manusia. Takut. Lagi-lagi kalau lah manusia itu ada Allah, hati dia ingat Allah, dia takut. Sebab itu kalau lah kita tengok orang-orang yang diganggu selalunya pada waktu malam. Jaranglah kita jumpa siang-siang pada waktu itu apa benda-benda yang kita panggil sebagai syaitan jin berkeliaran pada waktu siang so, dia sendiri penakut dia sendiri adalah penakut akan tetapi apabila makhluk-makhluk ini nampak kita yang takut Maka dia suka ganggu dia suka kacau sebab itu kalaulah kita tengok makhluk-makhluk yang suka mengganggu maka selalunya dia ganggu daripada jauh dia ganggu daripada jauh daripada pokok ke daripada luar ke daripada jauh dalam bentuk bunyi ke dalam bentuk apa pun tapi bila manusia tu dia nampak takut maka itu yang dia semakin suka meng mengganggu maka iblis lari apabila malaikat datang maka iblis lari maka apabila al-haris bin hisham tahan dia kau nak pergi mana kenapa kau berundur maka dia telah menolak pada waktu itu haris bin Hishab. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ajma'in. Maka ini menunjukkan kepada kita betapa takutnya makhluk-makhluk ini dengan Allah, bahkan dengan orang yang mana dalam hatinya ada Allah. Sebab itu kita kena belajar untuk lazimkan diri kita dengan ingat kepada Allah, disiplinkan. Lidah zikir tu satu bagus dah lidah zikir. Lidah baca al-Quran bagus. Tapi hati, hati. Sebab itu sebahagian para ulama tasawuf dia mendidik anak dia untuk zikir hati. Hati itu kena zikir. Sebab hati itu yang diserang oleh iblis, jin dan juga syaitan. Insyaallah yang kita berhenti di sini kita akan sambung. Uh, saya minta maaf dua minggu ni saya betul-betul sedikit sebanyak ada pelbagai urusan. Namun mudah-mudahan kita dapat istiqomahkan pengajian kita. Belum nanti kalaulah pergi haji. Doakan saya dapat pergi haji. Visa saya masih belum keluar. Namun kalaulah tak ada rezeki. Itu pun adalah ketentuan Allah. Namun berharap untuk menunaikan ibadah haji. Sehari kita ada tiga program sepatutnya. Namun hari ini kita sempat buat satu. 8.30 pagi, 6 petang dan juga 11 malam. Maka jemput untuk join, jemput untuk bersama. Mudah-mudahan kita dapat untuk mendekatkan diri kita kepada Allah insyaAllah. Terima kasih kepada semua yang komen, yang share, yang tak rakan-rakan. Nobel, Lady Rose, Haifa Najwa, Rani Idris, uh, Siti Fauzi. Terima kasih semua juga yang bagi gift. Ada yang saya tak perasan. Moga Allah balas dengan rezeki yang melimpah ruah lagi berkazi. Terima kasih banyak-banyak Ilyas Fatima Azara, Basya Bushra Zarina Ali Asia Husin Kasih Senja Siti Maria Fatimah Azara, Rohani Adam Terima kasih semua Rohani Adam apa Zai Ahmad Kita jumpa esok Jam 8.30 pagi Dan jam 9 suku Ada uh, Ada kuliah Tadabur Esok Sepatutnya kuliah Tadabur tu hari Kamis Namun dipindah esok Maka 8.30 pagi ada InsyaAllah dengan izin Allah Doakan saya dapat buat Dan sembilan suku pun ada kuliah duha Tadabur insyaAllah Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Subhanakallahumma wabihamdika Nashadu an la ilaha illa anta Nastaghfiruka wa, wa natubu ilaih Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh